Oke, channel. Yes, bro. Blackton, Belly. Tiba-tiba tu jumpa Rian. Pokok dah mana pokok dah? Rian dah. Blackton, Belly. Oh, pokok dah tu. Ha, ambil lah. Langsat pun dah. Rian ni kita tak tepi. Rian kita tak tepi. Lorak ni. Pergi lah ni. Pergi. Ni D8 ni. Kau doyan situ. Ha. Bawah tu air terjun. Tengok. Best, ni kalau dapat mandi best kan. Mana ni? Blackton. Morning. Okey, hari ni kita nak inspection. Meskat sikit tengok. Kayuh lama dah. Check benda lagi. Tak. Kita kena check juga servis. Utama. Check takut ada crack ke apa. Mileage. Ah, okey, kita inspection brake dulu kita tengok. Brake dia. Oh, tengok brake. Macam ada sedikit kesan lah. Sedikit kesan. Berapa bulan lah pakai? Mungkin 4 bulan tu. Mungkin dalam 4 bulan tu. Nah. Tu dia punya keset. Keset dia agak kotor sikit. Kotor tak basuh. Nonton baik. Kita check. Brake pad dia. Oh lama. Brake pad sudah makan bro. Bukannya ni bro. Brake pad sudah habis bro. Brake pad belah kanan. Belah sini habis. Kita tukar. Belakang pun nak habis lah. Okay, inspection depan pulak. Tengok. Okay. Depan pun hampir habis. Selalunya belakang akan dulu. Nak kena beli brake pad. Okay, kita check fork tengok. Fork ada leaking tak leaking. Klik terbuka ni okay. Tak ada apa, fork tak ada apa. Kita tentang klik. Cuma masalah klik lah pagi ni. Kemarin pi Bukit Limau. Dia punya spring dia dalam ni, spring dia ni. Pedal dia terbuka. Dia punya linky screw dia terbuka. Ha, tengok. Ni boleh pakai sebelah saja. Boleh pakai sebelah je. Tak tahulah kedai spare part ada tak ada. Ya, sangkut pula. Okey, kita tengok rantai pula, rantai. Rantai masih cantik lagi. Kita pakai oval chain ring 32T. Okey. RD SLX. Masih cantik lagi. Tayar pun cantik. Body tengok body. Body pun cantik eh. Cantik lagi tak ada apa lagi. Ambil dah. Okey. Body carbon fiber. Okey. Carbon fiber.